nenek kebayan bukan sekadar watak dalam cerita rakyat dalam banyak budaya Melayu lama. Dia digambarkan sebagai perempuan tua misteri, tinggal di hutan, hidup menyendiri dan sering dikaitkan dengan sihir, pengubatan tradisional atau ilmu hitam. Rambutnya panjang menggerbang, pakaiannya lusuh seperti kain batik yang sudah reput dan matanya, kata orang, merah menyala bila dia marah. Tapi kalau dia tenang, dia cuma akan termenung sambil menyisir rambut dengan jari jemarinya yang panjang dan bangkok. Orang tua dulu percaya nenek kebayan ini ada yang baik, ada yang jahat. Yang baik, mereka akan membantu wanita bersalin atau menyembuhkan penyakit. Tapi yang jahat, akan menculik anak kecil atau menjadikan seseorang sebagai peliharaan haibnya. Dalam hikayat lama, ada cerita tentang seorang nenek tua yang tinggal di tepi hutan. Rumahnya penuh dengan bau kemenyan. Ada patung-patung kecil tergantung di setiap penjuru dan setiap kali ada orang kampung lalu mesti rasa seperti sedang diperhati. Cerita-cerita ini mungkin bunyinya macam dongeng, tapi makin banyak orang moden yang mula berkongsi pengalaman pelik mereka sendiri, termasuklah yang mendakwa terserempak dengan seorang wanita tua bongkok di hutan yang hilang dalam sekelip mata. Tahun 2003. Di sebuah kampung kecil yang terletak di tepi hutan, simpan di negeri Perak, berlaku satu kejadian yang mengejutkan penduduk. Seorang budak lelaki berumur tujuh tahun, namanya Hakim, hilang secara tiba-tiba semasa bermain dengan rakannya waktu petang. Mereka bermain kejar-kejar dekat kawasan semak berhampiran rumah. Bila tiba waktu maghrib, kawan-kawan Hakim balik rumah, tapi Hakim tak muncul-muncul. Ibunya panik. Orang kampung pun mula berkumpul dan buat pencarian. Mereka bawa lampu suluh, jerit nama Hakim dalam gelap, selusuri kawasan semak, tepi paya, dan juga batas pendang yang sunyi, tapi Hakim langsung tak ditemui. Malam tu, keadaan sunyi luar biasa. Ada yang kata dengar bunyi perempuan tua ketawa perlahan dari arah hutan, tapi bila mereka pergi ke situ, hanya sunyi, gelap, dan bau tanah lembap. Lebih mengejutkan, esok pagi, waktu subuh, Hakim tiba-tiba muncul semula. Dia jalan perlahan dari arah semak, pakai baju yang sama tapi penuh lumpur. Mukanya pucat, matanya layu, dan dia tak bercakap sepatah pun. Mak dia peluk, menangis, tanya "Pergi mana?" tapi Hakim hanya diam. Selepas beberapa jam, baru dia sebut sesuatu dengan suara perlahan. "Ada nenek dalam hutan. Dia ajak saya duduk rumah dia. Rumah dia ada bau wangi, tapi mata dia merah. Dia cakap, jangan takut." Selepas kejadian tu, Hakim berubah. Dia jadi pendiam. Setiap malam, dia tidur gelisah. Ada kala menangis dalam tidur. Dan yang paling merisaukan, dia mula bercakap seorang diri. Mak dia pernah dengar Hakim sebut, nak jangan marah. Saya janji tak lari lagi. Sambil menangis dalam tidur, kadang-kadang dia ketawa kecil. Seperti sedang bermain dengan seseorang yang tak kelihatan. Satu malam, Mak Hakim masuk bilik anaknya lepas dengar suara bisik-bisik. Bila dia buka pintu, bilik tu gelap, tapi ada bau sangat kuat bau wangi lama. Seakan campuran minyak attar dan bunga cempak layu. Bau yang tak pernah dia hidu sebelum ni. Dia buka lampu. Hakim tidur tapi senyum dan tangan dia pegang sesuatu. Bila mak dia cuba tengok, tak ada apa pun di situ. Jiran-jiran pun mula bercakap. Dua orang jiran sebelah rumah hakim mengaku nampak kelibat perempuan tua, bongkok, rambut panjang kusut, berjalan perlahan belakang rumah hakim waktu tu pukul 2 pagi. Seorang jiran lelaki cuba kejar, tapi kelibat tu tiba-tiba lenyap di celah pokok nangka besar belakang surau. Dan sejak malam itu, satu kampung rasa tak tenang. Seolah-olah ada sesuatu sedang memerhati. Dan semua itu bermula selepas hakim balik dari hutan bawa bersama kisah nenek bermata merah. Beberapa hari selepas kejadian kelibat misteri itu, seorang lelaki tua kampung yang dikenali sebagai Pak Mah Salik mula buka cerita lama. Dia antara orang yang paling lama tinggal di kampung itu. Dah lebih 70 tahun hidup di situ. Pak Ngah kata dulu waktu dia muda, kawasan semak belakang rumah. Hakim tu adalah sebahagian dari laluan ke satu kawasan berbukit kecil. Dan di atas bukit tu, ada sebuah rumah kayu lama yang orang kampung panggil rumah hujung. Rumah tu memang jarang dikunjungi. Orang tua-tua dulu kata, ada seorang perempuan tua tinggal sorang-sorang kat situ. Tak ada anak, tak ada keluarga. Dia tak pernah keluar waktu siang. Tapi waktu malam, selalu nampak cahaya pelita dan dengar suara dia menyanyi lagu. Lama-lama dalam nada perlahan, macam berlagu duka. Orang panggil dia macam-macam. Ada yang panggil Mak Bidan Sunyi, ada juga yang gelar dia Nek Kebayan, tapi mereka tak berani tegur sebab setiap kali mereka lalu kawasan tu mesti rasa meremang. Satu hari rumah tu terbakar sendiri, tiada siapa tahu puncanya. Mayat pun tak dijumpai, tapi selepas kejadian tu, banyak gangguan mula berlaku, suara orang menangis waktu malam, bunyi orang berjalan bongkok di laman dan kadang-kadang bunyi pintu kayu diketuk perlahan tengah malam. Pak Ngah kata tapak rumah tu masih ada sampai sekarang, cuma dah ditutup semak. Dan orang kampung pantang lalu situ waktu maghrib. Mereka percaya, walaupun jasad perempuan tua tu mungkin dah tiada. Semangat dia masih merayau. Mencari tempat baru untuk tinggal. Dan bila hakim hilang serta bau wangi itu muncul ramai yang mula percaya. Nenek kebayan itu telah kembali. Selepas makin ramai penduduk kampung, mula perasan gangguan demi gangguan. Akhirnya mak, Hakim ambil keputusan untuk panggil seorang perawat Islam dari luar kawasan. Seorang ustaz muda yang biasa merawat kes gangguan makhluk halus. Ustaz tu datang bersama dua pembantunya. Mereka bawa air ruqyah, bacaan ayat-ayat pelindungan dan beberapa peralatan lain. Malam itu, mereka berkumpul dalam rumah hakim. Ustaz mula baca surah Al-Baqarah, Yasin dan ayat-ayat ruqyah lain. Hakim yang awalnya duduk tenang Tiba-tiba mengelupok kuat, menjerit sambil memekik. "Jangan halau nek, saya sayang nek. Nek janji nak ajar saya terbang." Semua terdiam. Mak dia menangis. Ustaz terus baca dengan lebih kuat. Hakim tiba-tiba ketawa-ketawa perempuan tua. Suara dia bertukar kasar dan serak. "Budak ni milik aku. Aku jaga dia masa dia sesat. Jangan ambil dia balik." Ustaz tenang. Dia baca surah Al-Hasar ayat terakhir sambil letakkan tangannya atas kepala. Hakim, selepas beberapa minit yang menegangkan. Hakim pengsan. Ustaz kata, ada jin perempuan tua yang membela. Hakim, jin tu pernah tinggal di kawasan kampung tu berpuluh tahun lalu. Dia suka budak-budak yang bersih, yang sunyi. Jin itu bukan sembarangan, dia menyerupai nenek kebayan. Dan cuba menjadikan hakim anak angkat gaib. Ustaz bagi amaran rumah belakang yang dekat semak tu perlu dibersihkan dan dibacakan. Yasin selama tiga malam berturut-turut. Jika tidak, jin itu akan terus mencari mangsa baru. Sejak malam tu, Hakim mula pulih sedikit demi sedikit. Tapi menurut mak dia, setiap malam Jumaat, bau wangi pelik itu masih datang. Sekejap saja, sebelum hilang begitu sahaja. Beberapa tahun selepas kejadian di kampung Hakim, sebuah video mula tular di media sosial. Sekumpulan pendaki masuk ke kawasan hutan belum perak antara hutan simpan tertua dan paling tebal di Malaysia. Mereka mendaki dan berkemah selama tiga hari. Salah seorang dari mereka, seorang pemuda bernama Faiz, sempat merakam suasana hutan dengan kameranya. Waktu mereka sedang lintas sungai kecil, kamera Faiz menangkap satu kelibat aneh seorang wanita tua, bongkok, berpakaian lusuh macam kain batik lama, berjalan perlahan-lahan di celah-celah pokok buluh, rambutnya panjang dan kusut dia tak sedar dirinya dirakam. Price dan rakan-rakannya kata mereka langsung tak nampak sesiapa waktu tu. Tapi bila mereka semak rakaman malamnya, semua tergamam. Kelibat wanita tua tu jelas. Tapi bila mereka patah balik ke lokasi keesokannya, tak ada jejak langsung. Tanah tak berbekas, tiada tapak kaki, tiada ranting patah. Seolah-olah tak ada siapa pun lalu situ. Lebih mengejutkan. Seorang penduduk orang asli tempatan yang melihat rakaman tu hanya berkata satu ayat, "Itu bukan manusia. Itu yang orang lama panggil penunggu tua. Dia jaga tempat ni sejak dulu. Jangan ganggu." Beberapa minggu selepas video tu tular, Faiz dikatakan jatuh sakit secara misteri. Demam panas, badan menggigil waktu malam dan mengigau menyebut, "Nak. Saya tak sengaja." Berulang kali Orang kampung mula bercakap nenek kebayang yang hilang dari kampung Hakim dulu. Mungkin kini berpindah jauh ke dalam hutan, tapi dia masih hidup dalam dunia dia sendiri. Ramai yang tertanya-tanya, siapa sebenarnya nenek kebayang ini? Adakah dia benar-benar wujud sebagai manusia atau sekadar jemaah makhluk gaib? Tiga teori paling popular sering disebut oleh pengkaji paranormal dan penduduk kampung yang pernah melalui pengalaman serupa. Teori pertama Nenek Kebayan ialah jin perempuan tua yang menyerupai manusia. Jin ini hidup sangat lama dan dia suka mengambil bentuk perempuan tua kerana ia kelihatan tidak mengancam. Dia mendekati budak-budak yang sunyi, lemah atau suka bermain di tempat terlarang. Dalam banyak kes, dia menjadikan kanak-kanak sebagai anak angkat dan membawanya masuk ke alam lain. Ada yang kembali, ada yang hilang selamanya. Teori kedua dia adalah roh bomoh lama yang tidak tenteram. Zaman dahulu ada bomoh yang menggunakan ilmu hitam untuk berubat, mengikat semangat atau menjadikan jin sebagai peliharaan. Bila mereka meninggal tanpa bertaubat atau memutuskan ikatan itu, roh mereka tidak diterima dan terus merayau dalam bentuk yang menyeramkan. Sebab itu kadang-kadang bau wangi muncul, kononnya itu adalah bau minyak yang digunakan dalam rawatan zaman dulu. Teori ketiga, Nenek Kebayan memang manusia biasa, seorang wanita tua yang pernah hidup terasing di hutan kerana dibuang masyarakat. Lama kelamaan, dia jadi satu simbol misteri. Cerita mengenainya berkembang dan bercampur dengan kisah mistik. Tapi bila dia meninggal, tempat dia tinggal jadi keras dan menarik makhluk halus menyerupai wataknya. Namun satu perkara yang tak dapat disangkal, setiap kampung lama di Malaysia, sama ada di Johor, Perak, Kelantan atau Sabah, Pasti ada kisah tentang nenek tua yang misteri, yang suka muncul waktu senja, tinggal seorang-seorang dan kadang-kadang pandai menghilang. Nenek kebayang bukan sekadar watak dongeng untuk menakut-nakutkan anak kecil supaya jangan main waktu maghrib. Dia bukan sekadar cerita dalam buku lama atau babak dalam filem seram. Di sebalik kisahnya ada satu simbol yang dalam tentang wanita tua, kesunyian, ilmu lama dan alam yang tak terlihat mata kasar mungkin dia jin mungkin dia roh mungkin dia pernah jadi manusia tapi yang pasti dia wujud dalam kesedaran kolektif orang-orang dulu cerita tentangnya masih hidup berpindah dari mulut ke mulut dari kampung ke kampung dan sesekali bila hutan sunyi waktu hampir senja kau terdengar suara halus menyanyi lagu lama atau bau wangi datang tanpa sebab mungkin dia ada dekat Mungkin dia masih mencari dan kalau kau terserempak dengan seorang nenek tua bongkok yang jalan perlahan sambil tersenyum jangan pandang lama jangan jawab bila dia panggil sebab kadang-kadang yang nampak macam manusia bukan manusia